Selepas bersalin, saya bagi susu ibu dan susu formula. Campurlah kan. Sekarang dah 2 bulan saya hanya bagi susu ibu saja. Adakah air kencing bayi sekarang dikira najis mukhaffafah? Ini soalan dah jawab sebelum ni. Tak apalah, jawablah sekali lagi. Apabila diberi minum susu formula, susu formula tu bukan susu. Susu formula tu dah jadi makanan dah. Jadi air kencing anak tu, anak lelaki tadi tu, adalah air air kencing mutawasitah, bukan mukhaffafah lagi. Kenapa? Kerana dah bagi dia makan benda asing. Saya tak bagi benda asing, saya bagi susu aja. Susu yang dimaksudkan susu-susu yang kata bayi minum susu sahaja, tak minum, tak makan yang lain-lain tu, adalah susu ibu. Setengah ulama kiaskan susu binatang pun boleh. Dia ada khilaf, ada setengah kata susu ibu saja. Yang kedua kata susu ibu dan susu binatang. Jika minum susu ibu dan susu binatang, tak makan makanan lain atas jalan mengenyangkan makanan lain tu. Kalau dimakan pun macam tahnik, makan kurma, itu tak kira makan. Minum air sikit-sikit, itu tak nama minum, itu tak nama makan asing. Rasa-rasa kat lidah, itu tak nama makan. Ni makan atas jalan mengenyangkan. Maka jika budak tu makan benda lain atas jalan mengenyangkan selain daripada susu, maka jadi najis, jadi air kencing dia mutawassithah, bukan mukhaffafah lagi. Pendapat pertama kata susu tadi susu ibu saja, susu manusia saja. Yang kedua kata susu manusia atau susu binatang. Habis tu soalannya, susu formula tu susu apa? Kan susu binatang? Bukan. Susu formula adalah susu binatang yang telah diproses dan dicampur macam-macam bahan. Maka dia namanya makanan dah. Dia tak nama susu dah. Apa, kenapa orang panggil susu? Itu dipanggil biasalah. Dia dah dia letak nama tu susu je, brand aja. Tapi sebenarnya tu bukan susu dah. Itu makanan dah, makanan asing. Faham? Jadi sebab tu dia akan kata situ susu pracampuran, susu pracampuran tu. Nampak? Kopi pracampuran. Nampak? Tepung pracampuran. Apa? Campuran-campuran tu. Yang kita duk makan makan tepung-tepung-tepung gandum tu. Bukan original, dia dah campur benda lain. Dia cuci dengan klorok kot, itu jadi putih gitu. Malah ada yang tak elok lah. Kalau gandum yang original, dia tak putih melepak macam tu. Dia tak lembut macam tu, dia keras. Dia adalah campuran lain. Jadi maka dia bukan tepung original dah. Tapi kita panggil tepung juga. Macam itulah bab-bab lain pun. Samalah. Air minuman kesihatan tu dah campur habis dah. Campur macam-macam. Daging burger tu, kita panggil daging burger. Itu bukan daging original dah. Itu dah campur macam-macam. Daging original yang kita beli, yang semeleh tu lah, beli kat pasar tu, itu original. Burger tu tak panggil daging dah. Dia panggil makanan lain. Tapi dia panggil juga daging burger. Kenapa? Sebab memang tu lah. Nak kata misleading boleh lah juga. Misleading. Misleading lah. Maksud lain. Sebenarnya tidak. Tapi dia letak nama tu. Macam kereta Malaysia kan, dulu kan, kereta Proton, kereta apa kan. Kereta enjin ambil daripada luar, daripada Jepun. Ambil daripada Malaysia ni apa sangat lah. Besi-besi sikit, plastik-plastik tu sikit. Enjin, sebab kereta-kereta ni enjin. Tapi enjin ambil Jepun punya. Yang lain, aksesori semua ambil Malaysia. Kereta buatan Malaysia. Misleading lah tu. Tapi nama kereta juga, kereta buatan Malaysia juga. Kalau kereta buatan Malaysia, enjin tu buat Malaysia buat. Tapi 70% Malaysia buat, 30% je yang luar buat. Boleh nama, dinamakan kereta buatan Malaysia. Nak istilah panggil misleading lah. Bukan Malaysia buat sebenarnya, tapi nama kereta buatan Malaysia juga. Macam tu lah. Faham tak? Macam tu lah juga susu formula.
Susu formula macam air anggur Ribena tu. Itu air anggur, dia kata. Misleading. Sebenarnya bukan anggur-anggur betul, tak ada warna pekat, warna purple gitu. Ambil anggur cuba perah. Warna dia purple dia, alahai, purple cahai. Cahai lole, purple dia. Itu baru air anggur. Habis yang air warna tu, dia habis kena panggil air anggur juga. Sebenarnya bukan anggur dah. Anggur adalah berapa persen-berapa persen. Dia campur benda lain lagi. Campur gula, campur itu, campur pewarna, bla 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 bla. Tapi nama air anggur juga macam tu lah. Air oren, air apa-apa-apa semua. Okay. Jadi, macam tu juga susu formula bagi anak kita makan tu. Itu bukan susu dah. Mungkin ada 50% susu ke, 40% susu ke. Campur macam-macam dah. Masa dia nak keringkan, nak jadikan serbuk tu, dia UHT, Ultra High Temperature. Kenapa dia masuk dalam suhu yang sangat tinggi? Kenapa dia letak, dia masuk dalam suhu yang sangat tinggi? Kerana dia nak bagi mati segala kuman dalam susu tu. Bila dalam susu tu mati segala kuman, bakteria apa semua mati, mati juga bakteria baik, zat-zat semua mati habis lah. Kemudian dia keringkan, jadikan serbuk. Bila macam tu tak ada zat lah, istilah dia panggil susu tadi tu. Sebab dah UHT lah, ultra high temperature lah. Dia lain apa, pasteur. Pasteur tu lain sikit. Itu dia, dia tak tak boleh bentuk dalam serbuk. Kemudian dah tak ada, tak ada apa, dah tak ada, dah tak ada zat dah. Dia berbuah DHA, dia berbuah dalam tu. Vitamin C dia berbuah dalam tu. Itu daripada lain dah benda tu. Dia berbuah lain, bubuh-bubuh, bubuh lain. Bila bubuh-bubuh, susu ada DHA apa benda bla-bla, nak tak reti nak sebut dah. Macam-macam dia bubuh, macam-macam. Jadilah kepanggil nama susu, penuh dengan khasiat. Khasiat tu bukan khasiat original. Khasiat tu diambil luar daripada lain dah. Jadi point dia di sini, susu formula tu bukan susu. Senang kita gitu. Bukan. Habis tu apa? Makanan ataupun minuman yang ada campuran susu dengan campuran benda lain. Jadi bila budak minum, dia nama makan benda asing. Bila dia makan benda asing selain daripada susu ibu, selain daripada susu original, maka dia nama makan makanan lain. Bila makan makanan lain atas jalan mengenyangkan, air kencing jadi mutawassitah, bukan lagi mukhaffafah. Jangan terpedaya dengan istilah. Saya selalu pesan, dalam masalah apa sekalipun, jangan terpedaya dengan istilah.